Mörnenin sen. Cukup ya. Ada orang atasku. Kamu mana, Bet? Itu yang ada kamu. Mau duit sedikit ya? Hah? Mau duit sedikit ya? Apa? Why? Mau. Beli munition lah. Aku ada hotline. Aku ada hotline. Allah. Allah. Okay. Nak beli BB lah. Nak fly it. Ano ammunition? Munition sudah kan? Lah. Nah, yes, yes, yes. Aku tu ada stok seng jok. Kailah tu. Orang ah. Dua orang. Por el munición. Ya krek, ya krek. Mana ya, Zen? Kawannya sana. Kawannya dropping. Eh, atas lah. Di atas. Turun ya, turun. Turun ya. Dalam, dalam. Ini dalam rumah. Coming, sorang. Coming di bawah. Ada Zen, okay, kami. Tu orang noah. Nice one. Allah crowded. Ramana Zen. Chemical. Nggak tahu kana. Ada orang di bawah, ada semua baik. Oh, ngegur ya. Dalam lah. Get up. Down.
아. 이어. 브렉. 잠재도. 일월 소롱. 됐다 스칼리다 빨리 해라 빨리 빨리 에이 저 번 빨리 꾸지게 탄다 꾸지게 탄다 내가 이제 갔다가 사나 드론 데였다 시켜네 어 숨어 알로 됐다 이거 와 드론 맞아 Ay, kal, pikir mati ya, babi. Di bawah ada orang lah. Oh, ada orang sini. Aku orang tu bawah. Dua. Tiga. Ada. Ano, coming berbit. Nah, siya tu ada kelas tu. Ada arah berbit. Ada dua orang. Kami ngarep ayo. Combi loaded. Ada sini. Hai guys, mana? Cuma dah kan di atas spawn ni. Ada. Ada, ada tu bet, ada pintu ah, ada bayu ah. Ini ya. Don ku pakainya. Curi. Nah, don kan hanya. Bayar ni hampir selamat tak? Ada seorang tu sniping. Tidak ni yang arahnya. Atu ya. Jenah sana. Ada lodot ah, Jen. Seorang ah, ada lodot.
berinjek ya. Wah, di atas ada orang. Wah. Amma itu di atas ah. Kami yang berbet. Hey. Behind. Nice one. Allah, ini sampai ambil zone deh. Shit, gerung menang zone. Allah, dapat deh. Just go. Ada si bro tu eh. Dua saja. Alah.